Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okey, baiklah, cikgu harap kamu semua dah bersedia. Dah sedia dah? Dah sedia dah dengan PTPR kita pagi ni? Okey, bagus. Cikgu nak respon eh? Nanti cikgu akan soal-soal kamu. Alright, kita tengok buku teks. Hari ini kita akan masuk unit 8.2 iaitu berkenaan dengan jadual berkala unsur moden. Okey, cikgu tak onkan kamera eh? Okey, cikgu harap okeylah sebab kita tengok pada ni. Tengok pada apa nama presentation tu. Alright. So, kita lihat pada buku teks. So, masa tingkatan 1 pun awak dah belajar tentang jadual berkala ni. Sorry, awak dah belajar tentang unsur-unsur yang ada dalam jadual berkala. Okey, jadi kita akan lihat semula tentang jadual berkala ni. Okey, so ni bukan first time eh awak tengok jadual berkala kan? Dah pernah tengok kan sebelum ni? Alright. Alright. So kita first kali kita lihat tentang pembahagian kumpulan dan juga kala. So kumpulan kita nak baca macam mana? So dia ada berapa kumpulan dalam jadual berkala ni? Ada berapa kumpulan? So kita lihat. So ini adalah kumpulan. Kumpulan yang atas ni, 1 sehinggalah 18. Dia baca ke bawah. Contohnya kumpulan 1. Okey, kumpulan 1 dikenali juga sebagai logam alkali. So dibaca ke bawah. So boleh tak sebutkan unsur-unsur yang berada dalam kumpulan 1 yang merupakan logam alkali? Apa dia? Unsur apa yang berada dalam kumpulan 1? Natrium. Hydrogen, lithium, natrium, kalium, rubidium, cesium dan juga francium. So ini merupakan unsur-unsur yang ada dalam kumpulan 1. Okey. Okey, baik. Seterusnya bagi kumpulan 2 dikenali sebagai logam alkali bumi. Okey, seperti beryllium, magnesium, kalsium, strontium, barium dan radium. Okey, seterusnya kumpulan 3 sampailah ke kumpulan 18. Okey, itu adalah kumpulan dalam jadual berkala. Kalau cikgu kata kumpulan berapa, so awak tahu nak baca kumpulan ni, unsur-unsur ni. Okey, yang kedua adalah kala. Okey, yang pertama adalah tentang kumpulan, yang kedua adalah kala. Kala pula dibaca daripada kiri ke kanan. Okey, dan kala ni dia ada 7 kala. Okey, kala yang pertama ada apa dalam kala pertama? Dalam kala pertama ada unsur apa? Hidrogen dan juga helium. Kalau kumpulan 7, awak tengok kumpulan 7. Kita mula dengan francium sampailah ke organesen. Alright, itu adalah kala. Tak dengar? Okey, mic cikgu dah buka. Yang lain boleh dengar tak? Boleh. Boleh. Mungkin awak punya peranti tu. Masalah peranti awak yang awak tak dengar. Alright. Okey, seterusnya yang ketiga kita lihat dekat sini ada pula siri lantanida dan siri aktinida. Iaitu apa dia lantanida dan aktinida ni? Iaitu daripada nombor proton 57 hingga ke 71 dan 89 hingga 103 diletakkan secara berasingan. Itulah dia siri lantanida dan siri aktinida. Alright. Okay, so dalam jadual berkala, itu yang pertama. Dalam jadual berkala ni pula, okay, apabila merentasi kala dari kiri ke kanan. Ingat kala tu kiri ke kanan. So ada berapa kala? Ada 7 kala. Pergerakannya dari kiri ke kanan, didapati sifat kimia dan sifat fizik unsur berubah secara beransur-ansur. Sifat kimia akan berubah, sifat fizik pun akan berubah. Okey, iaitu yang pertama, sifat logam berkurang dan sifat bukan logam meningkat. So awak tengok dari kiri ke kanan. Okey, awak lihat dekat sini, daripada kiri sebelah kiri kebanyakannya semuanya adalah logam.
Semakin dia bergerak ke kanan, dia akan menjadi dia akan kepada separa logam dan akhirnya warna biru bukan logam. So, awak lihat. Okay, kita lihat pada color yang keempat. Kita tengok color yang keempat eh. Okay, kat sini daripada kalium, kalsium, scandium, titanium, vanadium sampailah ke gallium. Ini semua adalah logam. Semakin dia ke arah kanan, sifat logam itu semakin berkurang. Manakala dia akan menghampiri kepada sifat bukan logam. So, tengok. Germanium, arsenik, dia adalah separuh logam ataupun separa logam dipanggil. Semakin dia gerak lagi ke kanan, iaitu selenium, bromin dan krypton, dia sudah menjadi bukan logam. Itulah yang dikatakan sebagai pergerakan dia dari kiri ke kanan, sifat logam berkurang, sifat bukan logam meningkat. Faham tak pelajar? Faham. Okey, yang kedua. Faham. Perubahan sifat oksida daripada oksida base kepada oksida asid. So, daripada kiri ke kanan, oksida base kepada oksida asid. Okey, sifat keasidannya berubah. Okey, baik. Sifat kekonduksian arus elektrik semakin berkurangan. Betul lah. Daripada sekumpulan yang kiri dia adalah logam. Logam dia bersifat boleh mengkonduksikan elektrik. Semakin dia bergerak ke kanan, dia menjadi semakin bukan logam. Okey, bukan logam, dia tidak boleh mengkonduksikan arus elektrik. Alright. Okey, sekarang kita lihat. Okey, bagaimana prinsip susunan unsur dalam jadual berkala unsur murni? Macam mana dia susun ni? Susunan dia ni sama je, tak akan berubah-ubah. Sama saja. Okey, so macam mana orang yang membina jadual berkala ni disusun unsur-unsur ni? Okey, baik. Dalam jadual berkala unsur moden, ini poin yang sangat penting kalau boleh kamu highlightkan dalam buku. Okey, unsur disusun mengikut tertib menaik nombor proton dari kiri ke kanan dan dari atas ke bawah. Ini poin penting, iaitu di mana selalu disoal dalam soalan kertas 2 bahagian B. Soalannya, bagaimanakah unsur disusun dalam jadual berkala? Macam mana disusun? Mengikut tertib menaik nombor proton dari kiri dan ke kanan. Okey, dia kata dekat sini ialah nombor proton. So, apa yang dimaksudkan dengan nombor proton? So, kita lihat dekat sini. Ini nombor, maksud nombor proton. Iaitu bilangan proton yang terdapat dalam nukleus sesuatu atom. Okey, ini adalah satu atom. Okey, tengah-tengah ni ada bahagian nukleus. Tengah-tengah ni adalah nukleus. Dalam nukleus terdapat subatom yang dipanggil sebagai proton dan juga neutron. Manakala subatom yang ketiga adalah elektron. Elektron terdapat di luar nukleus. Elektron kat luar. Elektron ni dia boleh bergerak dan dia boleh dipindahkan, dia boleh didemakan dan boleh diterima. Elektron ni boleh bergerak. Tapi proton dengan neutron yang terletak dalam nukleus, dia tak boleh bergerak ke mana-mana. Dia terletak dalam nukleus sahaja. Dia kata nombor proton adalah bilangan proton. So, bilangan proton. Ada berapa proton dalam nukleus ni? Itulah dia nombor proton. Okay. So, bila dalam jadual berkala ni, awak lihat dalam jadual berkala ni, macam mana kita nak tahu nombor proton? Kita lihat, dia dah sediakan dekat sini. Ni macam ni contoh, bagi hidrogen. Nombor proton bagi hidrogen ialah 1. Bermakna bilangan proton bagi hidrogen adalah berapa? Bilangan proton bagi hidrogen ialah berapa? 1. 1. Okey, kita tengok yang lain. Okey, cikgu bagi awak tengok kat sini . Okey, mangan. Berapa nombor proton bagi mangan? Unsur mangan. Berapa nombor proton bagi unsur mangan? Jumpa tak? Mangan. Mangan terletak pada kumpulan berapa mangan? 25. Mangan kumpulan berapa? 7. Kumpulan 7. Color ke berapa?
Color keempat, bagus. So awak dah tahu mana kumpulan, mana color kan? So mangan kumpulan ketujuh dan color keempat. Dan mangan mempunyai nombor proton 25. Berapa dia punya bilangan proton pula? 55. Ah, salah. Nombor proton adalah sama dengan bilangan proton bagi sesuatu unsur. Kalau nombor proton 25, maka bilangan proton 25. Iaitu pada mangan ni, atom mangan eh. Ah, dalam nukleus ni ada bilangan proton. Proton dia berapa? Proton dia 25. Ha, kalau bilangan proton, ya, ni saya nak tambah sikit sebab nanti pun awak akan belajar. Kalau bilangan proton ni 25, bilangan elektron juga akan jadi, nah, elektron yang dekat luar ni juga adalah 25. Sebab apa? Suatu atom dia bersifat neutral, di mana bilangan proton dan bilangan elektron mesti sama banyak. So, proton ni adalah charge positif, manakala elektron bercas negatif. Untuk menjadikan dia neutral, dia mesti sama banyaklah positif dan negatif. Jadi bilangan proton 25, bilangan elektron pun 25. Okey. Okey, baik. Apa nombor 55? Tadi ada sebut nombor proton 55. 55 itu mewakili jisim atom relatif. Contohnya bagi hidrogen. Okey. Jisim atom relatif bagi hidrogen adalah 1. Manakala mangan, jisim atom relatifnya adalah 55. Okey? Okay, faham eh? Okey, baik. Okey, lagi satu dalam jadual bekalan ni. Kalau kita lihat pada kekunci. Okey, kalau ditulis dengan huruf berwarna hitam, dia merupakan pepejal. Kalau berwarna merah, dia merupakan cecair. Kalau dia berwarna biru, dia merupakan gas. Jadi dekat sini sifat fizik, tadi kita belajar sifat kimia eh. Sifat kimia macam tadi tu, iaitu sifat logam berkurang, sifat bukan logam meningkat. Perubahan sifat oksida daripada oksida base kepada oksida aksid. Dan sifat kekonduksian arus elektrik berkurangan. Ini merupakan sifat kimia yang kita tak boleh nampak dengan mata. Kalau sifat fizik, kita boleh nampak dengan mata. Apa dia sifat fizik? Haa, ni keadaan dia ni. Pepejal, cecair dan juga gas. Kalau awak perasan, daripada kiri ke kanan, kalau kita merentasi skala kiri ke kanan, awak perasan. Haa, sifat dia, fizik dia apa? Daripada pepejal kepada gas. Haa, dia pepejal, cecair, kemudian gas. Cecair tu taklah pepejal kepada gas. Kalau cecair ni pula certain saja yang cecair, iaitu contohnya semua logam, kalau awak perasan kat sini, logam dia yang berwarna kuning dalam jadual berkala. Semua logam awak nampak dia sifat dia apa? Sifat fizik dia apa? Logam. Besi. Bukan. Sifat fizik dia adalah apa-apa? Pepejal, sebab dia tengok warna kuning ni. Semua warna kuning ni adalah logam. Kan? So dia bersifat pepejal. Okay? Okay. Kemudian yang warna biru ni, kalau dia bergerak ke kanan yang warna biru, dia bersifat gas. Cuma ada certain saja logam, ada certain saja logam yang bersifat cecair. Satu-satunya iaitu apa? Mercury. Mercury yang terletak dalam termometer tu. Ha, dia satu-satunya logam yang bersifat cecair. Dan juga kat sini, bromin. Okey. Bromin juga bersifat cecair. Okey. Okey, baik. Itu sifat fizik. Semakin dia ke kanan, merentasi skala, sifat pepejal dia semakin berkurangan menjadi gas. Okey, baik. Seterusnya, kita nak lihat susunan elektron bagi unsur. Tadi kita dengar adalah proton saja, bilangan proton, nombor proton. Okey, ingat nombor proton adalah sama dengan bilangan proton. Nampak kat sini dia ada nukleus. So dalam nukleus inilah terletaknya proton dan juga neutron, satu lagi subatom. Okey, manakala elektron, elektron terletak pada orbit dekat luar. Kita baca kat sini. Okey, okey. Bagi atom yang neutral,
bilangan proton adalah sama dengan bilangan elektron. Saya dah kata tadi, kalau bilangan proton, kita dah tahu daripada jadual berkala. Kalau bilangan protonnya 4, bilangan protonnya 4, kalau ada 4 proton, bermakna dia mesti ada 4 elektron. Dia mesti sama banyak. Dia mesti sama. Okay. Okay. So, bagaimana elektron disusun di sekeliling nukleus? Ni nukleus. Elektron berada dekat luar nukleus. Proton dia duduk dalam nukleus. Okay. So, macam mana kita nak susun dia? Okay. Cara nak susun elektron ialah elektron disusun mengelilingi nukleus dalam petala elektron. So awak lihat dekat sini, ini adalah petala elektron. Petala pertama yang paling dekat dengan nukleus, kemudian petala kedua, petala ketiga. Okey. Okey. Elektron akan memenuhi petala yang terdekat dengan nukleus dulu. Dekat dengan nukleus adalah petala pertama. So kita penuhkan petala pertama dulu. Kemudian baru kita letakkan elektron tersebut di petala yang seterusnya. Syarat dia, elektron hanya dapat diisi dalam petala baharu apabila petala sebelumnya telah diisi sepenuhnya. Contohnya, petala pertama dia mesti penuh, yang kalau dia nak penuh dia mesti 2 elektron ada kat situ. Petala kedua 8 elektron. Petala ketiga 18 elektron. Dah penuh 2, baru pergi ke petala kedua. Dah penuh jadi 8, baru pergi pada petala yang ketiga. Tak bolehlah kalau petala pertama dah penuh. Contohnya petala pertama dah penuh 2. Petala yang kedua awak letak dengan 6 saja elektron. Kemudian petala ketiga awak letakkan kat sini 4. Salah. Salah. So dia kena susun. Yang kedua mesti penuh dengan 8. Kemudian yang bakinya barulah letak pada petala yang ketiga. Contohnya kalau ada 4, 4 lah. Tak semestinya ada 18. So sebab dia mesti sehingga 18 saja. Okey, yang ini susunan elektron ni dia mesti caranya mesti nombor proton daripada 1 hingga 20 sahaja. So 2 elektron diisi dalam petala pertama, 8 elektron pada petala kedua dan 8 elektron pada petala yang ketiga. So dekat sini totalnya 20. Alright. So kita bagi contoh kat sini ialah susunan elektron pada atom sulfur. Okey. Kalau kita lihat dekat sini, sulfur mempunyai nombor proton 16. Betul tak? Okay, kita lihat pada jadual berkala. Sulfur. So, siapa nampak? Sulfur dekat kumpulan berapa dan kala ke berapa? Tengok sulfur pada jadual berkala. Kumpulan berapa sulfur? 16. Okey. Sulfur pada kumpulan 16, skala ke berapa? 3. Skala ketiga. So inilah dia sulfur. So kita lihat dekat sini. Sulfur dia punya nombor proton dia berapa? Nombor proton dia berapa? 16. 16. Jadi berapakah bilangan elektron dia? Berapa bilangan elektron? 16. 16 juga. So awak kena ingat formula ni pelajar. Awak kena ingat formula yang ni. Alright. Nombor proton. Yang ni Nombor proton yang ada dalam jadual berkala itu adalah sama dengan bilangan proton. Kalau sulfur tadi nombor proton dia 16, maka bilangan proton dia adalah 16. Okey, dalam satu atom yang neutral, bilangan proton dengan bilangan elektron mesti sama banyak. Proton dia adalah bercas positif. Bilangan elektron ialah subatom yang bercas negatif. So positif dan negatif mesti sama banyak. Maka sebab itulah bilangan proton dan bilangan elektron bagi sesuatu atom adalah sama. Jadi macam tadi kes tadi, sulfur. Nombor proton 16. Maka bilangan proton dia adalah 16. Sama juga bilangan elektron. Bilangan elektron dia juga adalah 16. Jadi sekarang ni kita nak belajar macam mana bilangan macam mana elektron bagi sulfur ini disusun.
Dalam petala-petala ni. Okey, sebab poin kita sekarang kita nak belajar macam mana kita nak susun elektron pada petala. Okey, so kita pergi balik semula. Kejap eh. Tak ada lain dah. Daripada handphone. Okey. Sulfur mempunyai nombor proton 16. Maka satu atom sulfur mempunyai bilangan elektron 16 sebab proton, nombor proton sama dengan bilangan proton sama dengan bilangan elektron. Jadi macam mana nak susun? So ingat, petala yang pertama kita mesti penuh mesti dua elektron. Maka dekat sini kita letakkan petala pertama dua elektron. So dia 16 kan? So tolak 2. Tolak 2. So ada baki berapa? Ada baki lagi 14. Petala yang kedua kita isikan dengan 8 elektron. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Maksimum dia mesti 8. So tolak 8. Okay, 14 tolak 8 ada baki berapa? Ada baki 6. So ada 6 lagi elektron kita letak pada petala yang ketiga. 1, 2, 3, 4, 5 dan 6. So macam itulah elektron disusun dalam petala. Okay, so 2 elektron pada petala pertama, 8 elektron petala kedua dan bakinya 6 elektron pada petala ketiga. Jadi susunan elektron bagi atom sulfur ditulis sebagai petala pertama 2, petala kedua 8, petala ketiga 6. Okey, so 2, 8, 6. Sampai sini faham? Okey. Okey, satu lagi maklumat yang cikgu nak beritahu awak ialah okey, elektron yang terdapat di petala paling luar dipanggil sebagai elektron valence. Elektron valence inilah yang akan menentukan kumpulan bagi sesuatu unsur. Okey, elektron valence. Jadi apakah elektron valence bagi sulfur ni? Apa dia elektron valence bagi sulfur? Apa dia elektron valence bagi sulfur? Enam, betul. Yang terletak pada petala yang paling luar sekali. Itulah dia elektron valence. Dia yang menentukan unsur. Okey, kita tengok pada jadual berkala. So kiranya sulfur ni adalah dalam kumpulan 6. Okey, kita tengok pada jadual berkala. Okey, dalam jadual berkala ni nampak tak dia tulis kat sini 16, betul tak? Sebenarnya dia tolak ni. Unsur peralihan ni dia tolak. Dekat sini unsur peralihan kita dia tak kira. So, kita bermula 1, 2, terus kepada ni. 4, sini jadi 4, sini jadi 5. Sekejap. 1, 2, 3. Lepas 2, 3. Bukan 4. 3, sini jadi 4, sini jadi 5, sini jadi 6. Sebab itulah sulfur diletakkan pada kumpulan yang ke-6. Kalau dia tolak unsur peralihan. Okey? Kalau dia kira sekali unsur peralihan, maka sulfur dalam kumpulan 16. Alright. Okey, lagi satu cikgu terlupa. Dalam jadual berkala ni. Okey, kumpulan 1 dikenali sebagai logam alkali. Kumpulan 2, logam alkali bumi. Kumpulan yang ke-7 ataupun 17 adalah kumpulan yang bersifat gas halogen. Dan kumpulan yang ke-8 atau 18 adalah gas nadir. Okey, so ini adalah gas halogen, ini adalah gas nadir. Okey, ingat gas nadir dia bersifat apa? Atom. Dia bukan molekul dan dia juga bukan ion. Itulah dia contoh-contoh contoh-contoh gas nadir yang lain selain daripada helium ada neon, argon, krypton, xenon, radon dan organesen. Ini yang awak belajar pada hari yang sebelum ni. So ini dia bersifat apa? Atom. Okey, bahan atom. Iaitu logam dan juga gas nadir. Okey, baik. So kita akan pergi seterusnya
subtopik yang seterusnya adalah pembentukan ion positif dan ion negatif. Okey. Kebanyakan atom mempunyai susunan elektron yang tidak stabil. Maka atom-atom ini akan cenderung untuk membentuk susunan elektron yang stabil. Macam mana nak jadi stabil? Atom tersebut akan mendemakan elektron pada petala yang terluarnya kepada atom lain, atau dia menerima elektron pada petala terluar daripada atom lain untuk mencapai susunan elektron duplet dan juga oktet yang stabil. Kalau dia jadi duplet, dia stabil, lebih stabil. Kalau jadi oktet, dia lebih stabil. Macam tadi sulfur kan, kita tengok sulfur tadi dia 2, 8, 6. Sepatutnya kalau dia stabil, dia mesti capai duplet ataupun oktet. Oktet dia berapa? Oktet dia pada petala yang terluar adalah 8 elektron. Duplet pula petala terluarnya adalah 2 elektron. So yang kat luar dia mesti 8. So dekat sini dia 6 kan? So dia tak stabil. Bermakna macam tadi sulfur bercenderung untuk mendemakan elektron ni. Yang 6 ni dia kena derma supaya dia mencapai oktet pada petala yang paling luar adalah 8. Untuk dah capai oktet. Oktet ni maksud atom tersebut menjadi lebih stabil. Sampai sini faham tak? Faham tak? Okey, kalau atom mendemakan elektronnya ataupun dia terima elektron, dia akan menjadi zarah yang yang bercas, yang disebut sebagai ion. Iaitu sama ada dia ion yang positif ataupun ion negatif bergantung kepada bilangan elektronnya. Alright. Okey. Kalau ion, dia akan membentuk ion positif apabila dia atom tersebut ataupun atom unsur logam tersebut dia mendemakan elektron. Okey, dia membentuk ion yang negatif apabila atom unsur bukan logam menerima elektron. Okey, baik. Okey, sebagai contoh atom magnesium mempunyai 12 elektron. So sekarang ni kita tengok, kita susun 12 elektron bagi magnesium. So kita mula dengan petala yang paling dekat dengan nukleus, iaitu petala pertama. Kita letakkan sini 2. Maksimum dia mesti 2. Okey. So seterusnya 8. 4 5 6 7 8. Dia ada baki kan? 8 baru 10 kat sini elektron. Dia sebenarnya ada 12 kan? So ada baki lagi 2 terletak pada petala yang paling luar. Adakah ini merupakan atom magnesium yang stabil? Stabil tak? Kalau dia tak stabil. Jadi untuk dia cenderung menjadi stabil, dia akan kenapa? Dia kena derma 2 elektron yang terletak pada petala yang paling luar. Yang ni 2 ni dia kena buang. Barulah dia capai apa? Capai duplet ke dia capai oktet ni? Kalau dia derma, dia capai duplet ataupun oktet? Oktet. Dia capai oktet, iaitu berapa oktet dia? 8. Dia nak capai oktet 8, 2, 8 saja. So dia dermakan 2 elektron, lalu dia membentuk ion magnesium. 2 dekat sini dah tak ada. So tinggal 8 sahaja kerana kat sini dia dah jadi ion. So dia tinggal berapa? Dengan apa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So tinggal 12 saja elektron. Tapi dekat sini proton dia berapa? Berapa bilangan proton bagi magnesium? Cikgu nak tanya, berapa proton bagi magnesium? 12. Proton bagi magnesium adalah 12. Tapi awak tengok sekarang ni elektron dia ada berapa? Sekarang elektron, bila dia dah derma elektron, jadi berapa, tinggal berapa? Elektron bukan kat dalam ni. Elektron dekat luar. Elektron tinggal berapa sekarang ni? Bila dia dah derma 2 elektron? 10. Okey, elektron 10. Sekarang ni, okey, proton sama dengan 12, elektron sama dengan 10. Proton casnya apa? Positif. Proton cas positif, elektron cas apa? Negatif. Negatif. Sekarang ni mana yang lebih? Cas yang positif ke negatif. Cas yang negatif? Negatif lebih? Positif.
positif lebih. Bermakna magnesium ni akan membentuk ion magnesium yang bercas positif. Sebab apa? Sebab proton, bilangan protonnya lebih daripada bilangan elektron. So ion magnesium itu bercas positif. Ha, ingat, bila satu atom mendemakan elektron, dia akan membentuk ion yang bercas positif. Okey, ini kalau pembentukan ion positif magnesium. Sekarang ni kita lihat pembentukan ion negatif pula. Okey, kita tengok klorin. Klorin mempunyai 17 elektron. Okey, so elektron dia sama dengan 17. Proton dia? Proton dia berapa? 17. Proton dia 17 juga. So kita susunlah dekat sini. Nek, ingat proton ada dalam nukleus ni. Proton dekat dalam nukleus ni. Okey, sekarang kita tengok, kita susun dia punya elektron mengikut petala. Petala pertama kita isi 2 maksimum. Petala kedua maksimum kita kena isi 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Petala yang ketiga maksimum adalah 8. Sekarang ni ada berapa ni? Sekarang ada baki berapa? 17 tolak dengan petala, 17 tolak dengan petala pertama 2, tolak dengan petala ketiga 8. So ada baki berapa? 7. Ada baki 7. So 7 ni kita letak pada petala yang paling luar, iaitu petala yang ketiga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Adakah dia stabil? Atom klorin ni stabil tak? Tak stabil. Jadi dia dia cenderung untuk menerima satu elektron untuk mencapai apa? Dia kena terima nak letak kat sini. Untuk mencapai apa? Stabil. Untuk mencapai oktet yang stabil. Oktet yang stabil adalah bilangan elektronnya 8 pada petala. So dia jadi apa kat sini? Dia tambah, dia terima elektron daripada atom yang lain, tambah dekat sini. So cukup dah dia jadi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 jadi stabil. Okay, cikgu nak tanya, berapakah bilangan proton bagi klorin ni? Proton dia berapa dalam nukleus? 17. Ada 17. Bilangan elektron sekarang ni tinggal berapa? Tinggal berapa? Bilangan elektron sekarang ni berapa? Dia terima satu kan? 18. Ha, 18. So proton bercas positif, elektron bercas negatif. Sekarang ni siapa yang lebih? Elektron ke proton? Elektron. Elektron yang lebih sebab dia 18 lebih. Bermakna dia akan membentuk ion klorida yang bercas negatif. Ingat, atom yang menerima elektron cenderung untuk membentuk ion yang bercas negatif. Alright. Okay. Atom ini akan cenderung untuk mencapai susunan elektron yang stabil dengan cara sama ada menderma macam tadi magnesium ataupun menerima elektron seperti klorin daripada atom yang lain. Alright, itu kesimpulannya. Okay, baik. Kita pergi pada practice formatif. Okay, nyatakan kedudukan unsur-unsur berikut dalam jadual berkala unsur moden. Okay, kedudukan. Nyatakan kedudukan. Ni nak kedudukan macam mana ni? Nyatakan kedudukan unsur-unsur berikut dalam jadual berkala unsur moden. Kejap, meh. Cikgu cek apa soalan ni nak sebenarnya. Oh, awak kena nyatakan dia punya kumpulan dan juga dia punya kala. Okey, kita lihat yang pertama. Siapa nak jawab? Yang pertama siapa nak jawab? Kumpulan satu, kala dua. Lithium. Lithium, kumpulan satu, kala dua. Bagus. Okey, yang kedua, argentum, kumpulan berapa? Siapa nak jawab? Argentum. Kumpulan
11 kalah 5. Bagus. Helium? Kumpulan 18 kalah 1. Bagus. Aurum? Kumpulan 11 kalah 6. Okey, bagus. Okey, yang kedua, berikan dua contoh unsur yang berada dalam kumpulan 17. Apa-apa saja dalam kumpulan 17? Contohnya apa? Kumpulan 17. Ya, betul. Betul. Iodin, bromin, klorin. Boleh. Okey, baik. Tiga, unsur M mempunyai nombor proton 19. Berdasarkan jadual berkala unsur model, nyatakan nama unsur M. Cari dalam jadual berkala. Dia punya nombor proton 19. Ah? Kalium. Kalium, bagus. Okey, baik. Yang keempat, unsur N ditempatkan dalam kumpulan 15 dan kala ketiga dalam jadual berkala. Apakah susunan elektron? Sekarang awak nak belajar susunan elektron bagi unsur N. So, kita tengok dulu berapakah nombor proton bagi unsur N? Berapa nombor proton bagi unsur N? Dia kata kumpulan 15 kala ketiga. Unsur apa tu? Bagi dulu nama unsur dia. Phosphorus. Phosphorus. Sekejap, cikgu check. Kumpulan 15 skala kelima. Skala kelima. Sekejap, cikgu check. Betul tak phosphorus? Kumpulan 15 skala kelima. Ya ke? Cuba cek betul-betul. Skala ketiga. Skala ketiga ke skala kelima dia tanya? Tiga. Oh, sorry. Tiga. Patutlah lain. Okey, skala ketiga ialah fosforus. Betul. Berapa nombor proton bagi fosforus? 15. Okey, nombor protonnya adalah 15. Okey, sekarang ni dia tanya susunan elektron, betul tak? Okey, kalau nombor proton bagi fosforus ialah berapa tadi? 15. Nombor protonnya adalah 15. Jadi bilangan proton dia berapa? 15. Bilangan proton 15. Bilangan elektron? 15. 15 juga. So, awak faham eh? Semua dia sama. Okey, proton dengan elektron dia mesti sama banyak. So 15. Jadi susunan dia macam mana? Petala pertama kita nak letak berapa? 2. 2. Petala kedua? 8. 8. So kita ada baki lagi berapa? 5. Baki 5. Jadi petala keluar dia 5. Jadi apakah susunan elektron bagi unsur itu? 2 titik 8 titik 5. Alright. Okay, yang kelima, dengan memberikan contoh yang sesuai, nyatakan pembentukan ion positif dan ion negatif daripada unsurnya. Macam mana tu nak jawab tu? Awak bagi contoh dengan menggunakan magnesium dan juga klorin tadi. Boleh. Atom klorin dan juga atom magnesium. Ambil daripada buku, ayat daripada buku teks. So, pembentukan ion positif dan ion negatif. Boleh tak? Macam daripada buku teks, sekejap cikgu open. Okey, ambil daripada sini. Magnesium. Dia demerkan elektron. Okey, dua elektron dan juga atom klorin. Dia terima elektron. So awak ceritakanlah dengan menggunakan gambar rajah pun boleh. Okey, boleh tak belajar? Okey, baik. So buku SPS awak buat muka surat 84 dan juga 85. Boleh tak? Ada masalah tak? Rasanya boleh buat tak? Boleh buat tak belajar? Boleh. Cuba jawab. Boleh. Kalau tak boleh jawab. Sorry. Sehingga 86. Kalau tak boleh jawab, okey, tolonglah masukkan dalam WhatsApp so kita boleh bincang sama-sama. Alright? So sekarang ni sehinggalah jam 1, waktu tutorial ni siapkan
buku SPS awak 84 hingga 86. Okey, dan kita terus dalam WhatsApp eh. Teruskan dalam WhatsApp macam mana nak jawab. Okey, terima kasih semua. Okey, bye. Terima kasih cikgu. Sama. Terima kasih cikgu. Sama-sama. Okey, cikgu left eh. Erwin. Eh bangun. Bagi ni ni kat siapa tu? Tengok eh.